Kampung Gaib, terperangkap di alam misteri di sebuah daerah terpencil di Malaysia, terdapat sebuah hutan yang dikenali sebagai hutan Lata Senja. Penduduk setempat sering memberi amaran kepada sesiapa sahaja yang ingin masuk ke hutan itu agar tidak sesekali menyimpang dari laluan biasa. Mereka yang mengingkari akan berisiko tidak pulang. Ada yang mengatakan mereka disesatkan oleh makhluk halus, dan ada pula yang percaya mereka telah masuk ke sebuah kampung gaib yang hanya muncul kepada mereka yang tersesat. Permulaan perjalanan Amir dan Faiz adalah sahabat baik yang gemar meneroka hutan dan mendaki bukit. Mereka sering mencari lokasi baru untuk mencabar keberanian mereka. Suatu hari, mereka terdengar cerita tentang Kampung Suryani, sebuah perkampungan misteri yang kononnya hanya boleh ditemui oleh orang-orang yang tersesat di hutan lata senja. Cerita karut kata Amir sambil ketawa. Tak ada kampung gaib. Orang-orang tua saja yang suka menakutkan kita. Faiz sedikit ragu tetapi dia tetap bersetuju apabila Amir mencadangkan agar mereka menjelajah hutan itu. Dengan bekalan yang mencukupi, mereka pun memulakan perjalanan ke hutan Lata Senja. Mereka mendaki selama beberapa jam sebelum akhirnya mengambil keputusan untuk berehat di tepi sebuah sungai kecil. Langit mula mendung dan kabus perlahan-lahan menyelubungi hutan. Mereka tidak menyedari bahawa mereka telah menyimpang dari laluan asal. Kemunculan kampung misteri semakin lama mereka berjalan, semakin asing persekitaran mereka. Pokok-pokok menjadi lebih besar dan udara terasa semakin sejuk. Telefon mereka kehilangan isyarat dan kompas yang dibawa seolah-olah berputar tanpa arah yang jelas. Ketika mereka hampir putus asa, mereka terlihat cahaya dari celah-celah pokok. Mereka segera berjalan ke arah itu dan mendapati sebuah kampung kecil dengan rumah-rumah kayu yang tersusun rapi. Penduduknya kelihatan seperti orang biasa, berpakaian seperti zaman dahulu, tetapi wajah mereka tenang dan sayu. Seorang lelaki tua yang dipanggil Pak Rahman datang menyambut mereka. "Anak-anak dari mana?" Tersesat, ya, tanyanya dengan suara yang dalam tetapi lembut. Amir dan Faiz mengangguk. Marilah berehat di rumah saya. Di sini selamat, kata Pak Rahman. Mereka dibawa ke sebuah rumah kayu yang cantik. Di dalam rumah itu, terdapat seorang wanita tua yang menyediakan makanan buat mereka. Makanan itu enak, seolah-olah dimasak oleh seorang chef profesional. Tetapi satu perkara pelik, setiap kali mereka bertanya tentang kampung ini, penduduk hanya tersenyum tanpa memberi jawapan. Malam itu, Amir dan Faiz tidur nyenyak. Tetapi menjelang tengah malam, Amir terdengar suara bisikan di luar rumah. Perlahan-lahan, dia mengintai melalui celah tingkap. Apa yang dilihatnya membuat darahnya berderau. Beberapa penduduk kampung sedang berjalan di jalanan, tetapi mereka tidak menyentuh tanah. Tubuh mereka terapung, melayang perlahan-lahan seolah-olah mereka tidak lagi terikat dengan dunia nyata. Wajah mereka kosong, mata mereka hitam pekat. Amir segera mengejutkan Faiz. "Faiz, kita kena keluar dari sini." Faiz yang masih mamai, terkejut melihat ekspresi ketakutan Amir. Mereka perlahan-lahan keluar dari rumah dan cuba mencari jalan keluar dari kampung itu. Tetapi anehnya, semakin jauh mereka berjalan, mereka kembali ke tempat yang sama. Rahsia Kampung Suryani dalam keputusasaan, mereka bertemu dengan seorang gadis muda bernama Suri. Berbeza dengan penduduk lain, Suri kelihatan lebih hidup dan mesra. "Kamu mesti pergi sebelum malam ketiga," bisiknya dengan cemas. "Malam ketiga?" Amir bertanya, keliru. Suri mengangguk. Jika kamu berada di sini lebih dari dua malam, kamu akan menjadi sebahagian daripada kami. Faiz merasakan bulu romanya meremang. Apa maksud kau? Suri menundukkan wajahnya. Kampung ini bukan kampung manusia biasa. Kami semua adalah roh yang terperangkap di antara dua dunia. Kami tidak boleh meninggalkan tempat ini, tetapi jika seseorang manusia tersesat ke sini dan tidak pergi sebelum malam ketiga, mereka juga akan menjadi seperti kami. Mendengar itu, Amir dan Faiz menjadi semakin takut. Mereka merayu agar Suri membantu mereka keluar. Suri mengangguk dan membawa mereka ke sebuah kawasan hutan di belakang kampung. Tutup mata dan jangan buka sehingga kamu dengar suara azan, katanya. Pelarian dari alam gaib tanpa bertanya, Amir dan Faiz menurut. Mereka menutup mata dan berdiri di tengah-tengah hutan. Bunyi angin bertiup semakin kuat dan kedengaran suara bisikan halus memanggil nama mereka. Jangan buka mata. Suri berbisik dengan tegas. Tiba-tiba, mereka terdengar suara azan subuh berkumandang. Amir dan Faiz membuka mata dan mendapati diri mereka berada di kaki bukit. Pakaian mereka basah oleh embun pagi. Kampung Suryani sudah hilang. Suri tiada di mana-mana. Mereka saling berpandangan, masih tidak percaya dengan apa yang berlaku. Penutup, legenda atau realiti. Setelah kembali ke kampung mereka, Amir dan Faiz menceritakan pengalaman mereka kepada penduduk tempatan. Orang tua di kampung hanya menggiling. Kamu? Bernasib baik kerana dapat kembali, kata seorang lelaki tua. Ramai yang masuk ke hutan itu dan tidak pernah pulang. Sejak hari itu, Amir dan Faiz tidak pernah lagi berani memasuki hutan Lata Senja. Namun, dalam hati mereka, satu persoalan masih berlegar, adakah kampung Suryani benar-benar wujud, atau hanya ilusi dunia lain yang menunggu mangsa seterusnya?